بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wasta nabi sunnati ilayumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah, para pencinta ilmu para pelajar pencinta al-quran dan sunnah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi yang ceria ini kita teruskan agenda hidup kita dengan memahami kalam Rabbina kalam Allah yang diturunkan kepada kita menjadi hidayah pedoman dalam kehidupan beragama dan juga dalam kehidupan di dunia yang menjadi pemandu kita di akhirat untuk bertemu dengan Allah Azza wa Jalla dan untuk melayakkan kita ke syurganya amin ya rabbal alamin Alhamdulillah pada pagi ini 4 hari bulan 12.23 kita teruskan pengajian kita surah Al-Baqarah siri yang ke-65 masih lagi dalam juzuk yang kedua Ayat yang kita akan baca 215 dan 216 215, 216 Soalan Orang tanya tentang nafkah sunat Dia panggil sedekah sunat Apa kena wika siapa Siapa dia penerima Orang yang berhak diberi siapa Kemudian Allah nyatakan Diwajibkan berperang Walaupun nafsu tak suka Mai para pelajar yang ada tafsir pimpinan edisi Jawi muka surat 66. Kita baca satu-satu ayat. A'udzu billahi minasy rajim. Yas'alunaka madza yunfiqun. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم

ini dia panggil yes alu naka soalan yang ditanya dalam al-Quran. Nya ka soalan yang ditanya dalam Quran Allah jawab dengan kul. Tengok kul ma faktum. Kecuali satu ayat tak ada kul. Ayat mana? Ayat wa idza sa'alaka ibadi anni tak ada kul fa inni qarib ayat itu mendidik kita mengajar kita kepada apa kepada betapa dekatnya betapa rapatnya kita dengan Allah azza wajalla sampai qul pun Allah taala tak suruh nabi kata kerana nak suruh kita beribadat nak suruh kita dekatkan diri kepada Allah azza wajalla berdoa banyak-banyak bermunajat banyak-banyak setiap datangnya ujian ketika itu datangnya ibtihal datangnya munajat kita kepada Allah Azza wa Jalla jangan bila Tuhan uji kita lari daripada Allah kita mengamuk lak rugilah tuan-tuan Allah nak dengar kita merintih merayu kepadanya kita pula memberontak lari daripada Allah jangan sebelum kita teruskan kita pergi kepada al-munasabah munasabah ayat ini dengan ayat sebelumnya Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang lepas punca punca khilaf punca perpecahan asyikak as di kalangan umat ini mari daripada hubbud dunia Allahu Akbar hubbud dunia kerana cintakan dunia orang betul-betul beriman ia tahammaluna syada'id akan sabar dalam menghadapi kesusahan Allah uji dalam kehidupan dalam harta benda dalam apa saja Tuhan uji maka kita usaha untuk sabar bagi mendapat rahmat Allah azza wajalla maka nasaba an yazkurahu munasabahlah Allah taala sebut dalam ayat ini galakkan supaya kita beri infak fi sebab dalam ujian itu Termasuk ujian kesusahan dalam hidup Orang yang diuji susah Kita yang diberi kesenangan Infak Jangan duduk main Sayang kedui Bakhil lah. Infak Kerana mencari harta Perlu pada kesabaran Nak infak Kena sabar pula Hei, kalau tak sabar, tak lepas harta kita Oi, eh, aku cari letih-letih nak bagi orang enggak tapi dengan keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla selamba ya, awak perlu awak Masya Allah laju tangan kata orang panjang tangan tangan panjang ke tangan panjang anak ayat ni pening kita kalau setengah orang kata kalau panjang tangan baik pasal eh? panjang tangan mencuri tak baik kalau tangan panjang Infak Akhirlah <laughs> situ, situ Yang penting maksud kita Kalau kata pencuri panjang tangan Kita nak tangan panjang ha, Maknanya tangan itu holor sentiasa ha, Kena betul istilah uh, Dalam Arab kata Yadun Tawil ha, Dia tak ada istilah cuy tangan panjang dalam Arab Dia kata Yadun Tawil maknanya Orang yang tangan dia panjang mana Sentiasa holor Tidak gini semua Gini ha. Maka nak nak dapat harta kena sabar nak infak harta juga kena sabar kilahuma wa bazlul mal ka nafsi infak dengan harta juga seperti infak dengan jiwa ada orang tak ada harta tapi jiwa kuat perjuangan ada orang jiwa lemah sakit tapi harta berjalan macam kita hari ni sehari dua ni nak pergi Palestin tak boleh duit boleh pergi tak? duit kita boleh pergi tak boleh? boleh Tuan-tuan ha, dan puan-puan, duit-duit tuan-puan dah sampai ke Palestine ke tidak? Maksudnya dah tabung, maksudnya dah, dah tabung ke tidak? Kalau tak lagi, kita kata dua-dua rugi. Bodi tak pergi, poket pun tak pergi. La. Allahu Akbar. Baik, munasabah ni menarik tapi cukup setakat itu dulu. Kita nak pergi pada tafsir ayat. Okay. Uh, semua ayat, Wa وَإِذَا Saalaka Allah Ta'ala akan suruh Nabi kita jawab, Qul Maka sahabat-sahabat datang jumpa Nabi di sini Yes aluka ashabuka ya Muhammad Orang mari tanya tentang apa yang mereka nak infak Jenisnya, kadarnya, caranya Siapa yang kita nak beri infak Maka Allah kata Qul Katakan ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi diarahkan supaya menjawab Ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin apa jua harta benda yang halal yang kamu belanjakan Maka berikanlah kepada dua ibu bapa Apa-apa ha, yang kita nak beri pada jemaah sekalian Allah kata tak kira Mum nak beri infak banyak ke sikit Setakat kemampuan yang kita ada Kita ada banyak Kita holo banyak Kita ada sikit Kita holo sikit Kita tak ada Kita beri setakat yang boleh beri Kata itulah kerana itulah kata ahli fikir Tulis tuan-tuan kata ahli fikir yang menarik Berinfaklah Apa yang kamu ada mudah-mudahan kamu kaya Tapi jangan tunggu kaya baru nak infak Lak. Bila kita nak kaya tak tahu Infak ke tidak tunggu kaya Habis akhir kali mati tengah nga Infak pun tidak Kaya pun tidak Jadi kita infak apa yang kita mampu kita ada berapa kemampuan sikit bagi je supaya tangan kita orang panggil tangan di atas bukan hanya tangan di bawah maka orang yang pertama sekali aula orang yang pertama dan utama yang perlu kita beri infak iaitu lah orang yang paling dekat dengan kita wahuma alwalidan Dua ibu bapa kalau mereka susah nah, Kalau dua ibu bapa ni susah Anak-anak kena infak Sebab mereka telah melalui satu fasa Kita sangat susah Waktu kita dilahirkan oleh mak Waktu kita dilahirkan oleh mak kita Kita tak tahu apa Kata orang okay, yang hidup pun mati Kalau dia biar atukun di situ pun mati Tapi dengan penuh kasih sayang mereka telah menghidup membesarkan kita dalam keadaan yang disayangi saya mak kenapa anak berok atas hak riba dia berok dah budak ni Asengih suka pergi basuh eh kalau mak berok atas anak bagaimana jadi bahasa orang tua ni tak reti ha, terbalik kita Pasal itulah kata orang ni kata orang ya tak waktu kita kecil waktu kita susah mak kita mendoakan supaya kita panjang umur besar cepat tapi waktu mak kita susah, mungkin, mungkin ada anak yang mendoakan biar mati cepat. Allahu Akbar. Maka kalau mak ayah miskin, susah, anak-anak kena bantu. Tapi kalau mak ayah kita kaya, mak ayah kita tidak perlu kepada bantuan. Kadang-kadang dia tak perlu pun kepada bantuan. Tapi kita holor sebagai kasih sayang. Mak ah ni, Ambil lah sikit, mak nak buat apa-apa. Kalau kita tahu mak kita ni kaki infak, bagi banyak tak apa. Sebab, kita infak, kita beri pada mak kita boleh pahala. Mak kita pula, bagi pula duit dia, Allahu Akbar. Mana duit kita tu, tersebar dua kali ganda. Manakala kita direct kepada penyumbang, kepada sumbangan kita kepada orang, sekali satu lapis ya. Entah tak? Tapi kalau kita beri ke mak kita, ayah kita, mereka jadi kita dapat dua dua lapis. Pahala itu dua lapis. Ini ini Allah Taala buka ruang yang luas. Allah Taala buka ruang yang luas kepada kita para jemaah sekalian supaya kita infak, kita beri kepada ibu bapa, itu yang pertama sekali. Kalau dia dia kaya sangat-sangat. Kita beri hadiah, jangan bagi duit. Ayuh kita, mak kita suka apa? Makanan hak sedap-sedap lagu apa yang dia suka? Pakaian-pakaian apa yang dia suka? Hadiah. Hadiah Ha, ini ini diantarlah. Ataupun anak tak ada duit. Mak dia ada duit. Kita infak, kasih sayang kita kepada mereka. Berhubung sokmo. Tanya khabar sokmo. Ada peluang baik Allahu Akbar Sehingga dikatakan Makan malam Al-Asyak Makan malam dengan ibu Menyukakan hati dia Lebih baik daripada perjalanan Pergi haji sunat Bukan haji wajib Sampai begitu sekali Besarnya Kemudian Kita pergi kepada Wal-Aqrabin Wal-Aqrabin Kaum kerabat yang terdekat al aqrabu fal aqrab lebih dekat lebih dekat siapa orang paling dekat dengan kita lepas pada mak ayah kita adik beradik dia adik beradik mak ayah kita kita panggil mak saudara kita pak saudara kita di sebelah ayah kita panggil amam wa ammat kalau di sebelah ibu dia panggil akhwal wa khalat ha, sebelah ayah sebelah ayah dalam istilah Arab dia panggil ammun ammun tu pak saudara belah ayah Amah, mak saudara belah belah ayah kalau adik-adik mak dia panggil khalah khalun wa khalah Mak juga Itu bahasa Arab dia ada perbezaan Kemudian siapa dia lagi Anak-anak mereka pupus sepupu -pupu kita ha, Jadi orang ni patut diutamakan Kalau mereka susah dibantu Sebab itulah bagi kita Kita kena ada penyiasat di kalangan keluarga Kita kena lantik penyiasat Dalam keluarga Mugi siasat Sepupu kita hodok kampung ni sehat atau tidak Waris-waris kita di sini ada makan ke tidak? Holor. Kita nampak NGO NGO luar negara dalam negara. Tapi kita tak nampak al akrabin wal akrabin wal akrabin. Orang yang paling dekat keluarga dengan kita, silaturahim dengan kita, kita jenguk ke tidak? Tanya khabar ke tidak? Sebab itulah bagi anak, perlunya komunikasi perhubungan. Kadang-kadang Waris kita ni minta maaf lah Orang panggil makan hati Berulam jantung Gitukah pepatah kata Dia kecil hati dengan kita Mentang ke dia tu sihat Mentang ke dia tu ada kedudukan Tak mari jenguk aku Tak holo bantuan Kita pun tak ada penyiasat Kalau ada bantuan diperlukan Jumpa bagi tahu Aku ni sakit Aku ni perlu gini-gini Nah, kalau ada di kalangan keluarga kita yang boleh bantu, ada di kalangan organisasi. Apa ni? Dalam keluarga kita ni orang yang aktif. Menyampaikan berita, mengumpul maklumat. Jadi kita kena sebar-sebarkan. Jangan ada di kalangan kita sihat kita tenang, dalam keluarga kita kelaparan. Kata orang kera di hutan, di susu, anak di rumah kelaparan. Lah. Orang-orang jauh dibantu, keluarga terdekat terbial. Jangan pada jemaah sekalian silap kita silap teknikal atau silap susunan dari sudut uh, beri nafkah kemudian waliyatama waliyatama kita kena beri pada anak-anak yatim yang miskin mm, yang mereka tak ada pembela perlu kita bela mereka kita tolong mereka anak ramai di kalangan ahli-ahli usrah pengajian kita ni bertanya tentang anak-anak yatim di pondok ni. Mereka nak bantu. Mereka nak tolong. Tapi setelah kita senarai pendek, tak ramai rupanya anak yatim sebab sebab kita sini bukan rumah anak yatim. Jadi yang datang itu pun keluarga dia yang jaga. Ada yang dah kita bantu, saya kata jazakumullahu khairah kepada mak-mak, nenek-nenek, opah-opah, haya-haya yang telah beri sumbangan pada anak-anak yatim. Tapi payah Ha, sukar juga sebab mereka kadang-kadang tak declare kesusahan mereka itulah kita kena penyiasat kena ada ha, jadi Alhamdulillah nak bantu orang miskin ada tapi kalau tuan-tuan bagi sumbangan atas nama bantuan infak kepada talabatul ilm luas semua pelajar kita ni yang tua yang muda nama dia penuntut ilmu tabung itu boleh bergerak tapi kalau spesifik atas nama yatim kita sempit sebab kita tak apa anak yatim setakat balik je budak lima enam belah dah mimpi ni macam awal-awal ni tidak yatim tu kalau kira ha. cuma kita sekarang ni selagi tak bini yatim betul tak ha, yatim tak ada bini eh ada juga yatim tak ada bini ha. baiklah siapa lagi wal masakin orang-orang miskin apa dia orang miskin orang miskin ni tanda pelajar orang ada pendapatan tapi tidak mencukupi pendapatan dia ada tak cukup ha, bagi dalam ni Tuhan tak sebut fukara orang fakir orang fakir lebih teruk daripada orang miskin orang fakir mungkin langsung tak ada pendapatan orang miskin ada pendapatan tapi tidak mencukupi ha, itu beza di antara fakir dan miskin sebab itulah kita nak jadi orang fakir ilallah nak jadi orang fakir ilallah tapi jangan jadi tuk fakir yang memberi pahala kepada orang sebab itu dia panggil menyusahkan kita di akhirat. Fakir di dunia, tak ada akhlak. Fakir di akhirat, hilang kita punya pahala. Kita beri kepada orang yang kita kutuk, orang yang kita cemuh, orang yang kita sebarkan berita-berita buruk tentangnya. Maka jadi muflislah kita. Bukan sangat fakir, muflis di akhirat lebih teruk daripada orang muflis di dunia. Muflis di dunia, pasport kena rampas. Muflis di akhirat, pahala hilang. Allahul Musta'an. Maka kita jangan jadi muflis jangan jadi fakir di akhirat kalau fakir di dunia ada orang yang bantu fakir di akhirat sampai nak tolong kita Allahumma musta'an baik Wabni Sabil. siapa dia ibnu sabil iaitu lah pengembara yang terputus bekalan tengah jalan ha sekarang ni musim hujan ada sebahagian pengembara ni dia masuk masuk dalam pendalaman-pendalaman tu gitu orang semalam ada sahabat kita NGO NGO yang banyak bantu orang asli di negeri kita ni. Anak-anak pun pernah kita bawa pelajar-pelajar pondok -pelajar ni masuk tempat orang asli untuk nak syahadahkan mereka, nak ajar sikit-sikit setakatnya kita mampu. Dia kata dia masuk masuk musim ni mencabar. Kita rancang nampak macam tak hujan. Hari pergi hujan. Sampai 19 jam nak keluar daripada off road ni. Jalan-jalan oi. Dengar dia cerita kita kata Allah lah bagi kekuatan kepada kamu saya tolong cari tabung yang tuan-tuan bagi tuan-tuan duk bagi dalam tambah ya saya pondok tu kita dah agih-agihkan kepada mereka mudah-mudahan Allah taala sampaikan pahala tuan-tuan dan puan-puan kepada dakwah orang asli di pendalaman dakwah di mana saja pergi kita tak mampu saya tak mampu nak pergi dengar cerita dia orang tapi kita mampu mengholorkan bantuan untuk mereka bergerak ke dalam Allahu akbar jazakumullah khairan itulah usaha kita nak mendekatkan kita semua kepada Allah Azza wa Jalla nak mencari peluang sebanyak mungkin untuk meraih pahala untuk menjadi bekalan kita di akhirat dan nak menjaga tuan-tuan dan puan-puan supaya tidak jadi muflis di akhirat fakir dunia dengan akhlak yang buruk fakir di akhirat dengan kehilangan pahala wal billah, kita minta berlindung daripada kefakiran yang dahsyat ini Allahu akbar baik siapa lagi Allah kata Allah janji tengok dalam ayat ni. Wa ma tu wa ma taf'alu min khair fa inna Allah bihi alim. Dan apa jua yang kamu buat dari jenis-jenis kebaikan maka sungguhnya Allah sentiasa mengetahuinya dan akan membalas dengan sebaik-baiknya. Ha, tadi tengok terjemah Ibn Sabi tadi dikata orang yang terlantar dalam perjalanan maksudnya musafir yang terputus bekalan dia kaya putus bekalan ha, jadi kita kena bantu jangan kata oh, dia ni kaya ni macam orang, orang kena banjir duduk di pusat banjir jangan kata oh, dia ni kaya tak kaya bantu hey, dia terputus bekalan duit ada juta dalam poket mana ada kedai semua tenggelam ha, jangan duduk main-main orang yang pergi pendalaman putus hubungan kita kena bantu orang yang musafir tapi jangan musafir skema Allah lo ni banyak dekat RNR di Malaysia apa katanya ada dah kalau di Mekah banyak banyak dia mari duit tak ada minyak tak ada nak balik kita kata mari mari mai kereta masuk aku isi minyak tak nak nak fulus nak duit dia kata dia lapar kata mai awak nak apa nasi mandi boleh nasi apa aku belanja tak nak nak duit nipu kalau betul lapar mari ya makan kalau betul kereta tak ada minyak bagi kereta penuh dah minyaknya tak ada isi pun ha, tapi duduk main dia panggil scam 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 ada orang-orang yang penjahat zaman kita ini duduk tipu orang Na, nauzubillahi minal khuzlan kita minta taala daripada ditinggalkan oleh Allah azza wajalla baiklah tamatlah ayat kita ni mana Allah taala janji apa yang kita infak apa yang kita sedekah apa yang kita derma jadi ulama tafsir al-munir kata ini infak infak apa ni dia kata ma yunfiquna nafaqata tatawwu ha, dia panggil infak sunat adapun uh, yang wajib zakat innamas sadaqatu lil fuqara wal -masyai. itu lapan asnah telah disebut ha, jadi para jemaah sekalian banyaklah infak Mudah-mudahan harta kita menjadi milik kita. Lon ni kita bimbang ni takut harta kita jadi milik orang. Kita tukar kumpul tapi tak dapat hasil wal iazubillah. Kita pindah kepada ayat yang kedua. Ayat 216. Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum. Kamu diwajibkan berperang untuk menentang pencerobohan sedang peperangan itu ialah perkara yang kamu benci ah, memang lah perang ni siapa tak suka tak suka dari sudut nafsu tapi dari sudut perjuangan orang-orang yang diberi kekuatan oleh Allah Azza wa Jalla hebat mereka suka berperang happy sangat kalau boleh mati syahid Tengok kawan-kawan mati dia tak mati menangis dia ya Rabbi tak ada belum ada rezeki aku untuk ke syurga. Ya Rabbal alamin. Ha, jadi dalam ayat ini Tuhan kata furida ha, tengok ayat ini kutiba yang ke berapa ni tuan-tuan? Ayat eh, pelajar yang duk catat ni. Ha. Awe, okay. kutiba yang ke berapa ni? Mula-mula kutiba kutiba alaikum iza hadar ahadakumul maut. Ha, kutiba alaikum Kutiba yang pertama Ingat baru je lagi kita lalu ni Allah Lepas tu Kutiba alaikumul kisos ha, Kutiba alaikumul kisos Yang pertama tengok Ayat 178 Kemudian Mari ayat 1 uh, 80 Kutiba alaikum Iza hadar ahdakumul maut Mari ayat yang Yang satu lagi 183 Kutiba alaikumul siyam Kemudian mari pula hari ni Kutiba alaikumul qital Allah Ta'ala wajibkan ke atas kita yang mampu, yang ada kemampuan untuk berperang wahuwa lakum walaupun jiwa kamu, nafsu kamu tak mau, tak suka berperang sebab perang ni mati hey, kalau tak mati pun sakit duduklah ketakutan maka Allah kata Allah kata apa kita kena tahulah bila Allah SWT sebut kepada kita tentang peperangan Qul tiba'alaikumul qitalu wa huwa kuruhul lakum wa asa ana ya wa asa an shay'an wa huwa khairul lakum dan boleh jadi perkara yang kamu benci tak suka lagi perang ni benci padahal ia baik-baik kamu Ha. Maknanya eh tak boleh kata ke orang kita sendiri pun main dengan perang-perang ni takut juga. Tetapi sebenarnya wah wah khairul lakum perang itu lebih baik bagi kamu banyak manfaat daripada kemudaratan. Apa dia? Apa dia mudarat? Boleh jadi mati, boleh jadi sakit. Apa dia manfaat? Yahsulu bi nasri alal a'da. Kalau kita tentera kita kuat, strategi kita mantap, kita dekat dengan Allah Azza Wajalla kita dapat pertolongan Allah Azza Wajalla ia menyebabkan kita akan dapat kemenangan menyekat syirik menghapuskan khurafat menghilangkan bid'ah ah di atas dunia ini maka itu di antara kelebihan yang besar ataupun tanda tuan-tuan yang kedua wa ma taqa fi min ataupun kamu dapat mati syahid Allahu akbar orang yang ikhlas berjuang kalau dia mati syahid Yurfaru syahid Al Nabi sebut hadis Diampunkan bagi orang mati syahid Dengan titisan darah yang pertama Telah diampunkan dosa dia Illa Kecuali hutang dia tak lepas hmm. ha. Oh kalau tidak botai banyak-banyak Pas pergi perai mati syahid Hutang orang habis La Waris dia kena bayar hutang orang tu Nak ayatnya bahayanya hutang ni Bahaya tapi sebab tu lah berbeza pandangan dengan kawan-kawan kita di industri keuangan yang duk menggalakkan orang butang oh menggalak sungguh orang butang pembiayaan pembiayaan dia panggil pembiayaan ha, ha. pergi umrah kita kata buat apa ni nak bantu orang miskin untuk pergi umrah nayam dia pergi umrah 10 hari dia betul butang berapa tahun kan nayam kalau dia tak mampu tak apa tak sudut pergi Allah Ta'ala tak paksa dia pergi Manis tata bagi orang mampu Kita buat Skem-skem ni Nak suruh orang butang tu hey. Jangan duduk Kempen benda-benda yang di luar daripada kemampuan orang ha. Kalau nak betul-betul nak, nak Nak apa ni Nak nak apa ni nak tolong kita buat tabung cariti dah Orang miskin Kita tengok rumah dia ada atap dah ada dah Ada atap Kalau hujan tak tiris dah Pintu ada? Ada. Kita bawa dia pergi umrah pula. Tapi kalau nak pergi umrah, pintu rumah dia pencabut, kau baik pergi pintu rumah dia dulu. Ha, sebab itulah kata kata di ulama salaf, apa ni, infaq ala al-sajid, awla minan tazyinil masajid. Kita beri makan kepada orang sujud, mana orang Islam yang lapar, lebih baik daripada menghiaskan masjid. Lah ni masjid juta-juta. Orang okay, dalam kampung kita dah kenyang belaka tak ada lagi yang lapar? Ha, kalau ada lagi jual sendilia harga berharga 10 ribu tu pergi beli bantu rumah orang miskin. Ha ni kita dah comel tu kat masjid orang ada berapa orang dalam rugi. Ah, ha, jauh kita lari. Baik, yang pertama yang pertama tadi Menafak kita dapat kemenangan menyekat syirik. Yang kedua kalau tak dapat yang tu Iman nasru wa iman syahadah dapat mati syahid. Alhamdulillah. Yang ketiga husulul hasanat. Kita akan dapat banyak kelebihan. Berjihad ni banyak keluar daripada rumah pergi berjihad fi sabilillah dah tu ditulis pahala yang berganda-ganda yang besar berapa banyak. Pasal tu Tuhan kata asa antakru syai'an wa huwa khairul lakum boleh jadi benda yang kamu tak suka itu yang baik bagi kamu. Wa asa antuhibbu syai'an wa huwa syarul lakum boleh jadi apa yang kamu sayang. Kan? Ingatlah apa yang baik dan boleh jadi kamu suka pada sesuatu padahal ia jahat buruk bagi kamu. Dia suka tak mau pergi berperang. Duduk kat rumah rilek-rilek. Tapi tak ada pahala, tak ada kelebihan apa yang dia dapat, kita kata itu yang rugi. Baru ni eh uh, baru ni kita tengok video ada seorang penceramah kempen politik. Dia guna ayat ni wa asa antakru syai'an wah boleh jadi kamu tak suka tak suka bergabung dengan orang-orang yang bukan Islam ni baik bagi kamu sebab dapat kuasa kita kata ustaz hati-hati dengan tafsir Quran ayat ini ayat jihad ayat lawan orang kafir bukan ayat untuk bergabung dengan kafir hati-hati dalam tafsir kita kena berhalus jangan salah guna ayat untuk pasal itulah bila ada orang kata tunggang ke apa benda salah guna ini yang yang ini yang timbul banyak ni tak saya tak kira mana-mana parti yang salah menyalahgunakan menyalah ayat kita tegur jangan pula netizen koyak kat sini duduk tulis ha dia ni tegur tak saya tegur semua orang yang saya rasa salah ada kalanya kita yang salah kita istighfar kita tarik balik jadi jangan duduk menyalahgunakan ayat dalam apa-apa tafsir Dulu dulu guna ayat inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Allah Taala tidak ubah mana kaum yang tidak ubah. tuan tuan nak ubah sekarang? Ubah. Kalau tidak jalan tak naik kampung ni. Apa punya ceramah macam ni? Ayat ini ayat larangan daripada melakukan mungkar dan maksiat. Allah kata muduk baik-baik tenang-tenang sekarang kalau mau buat mungkar maksiat aku ubah dunia ini dengan bala bencana. Ini yang kita bimbang bila dibuat apa ni maksiat besar-besar, di antara perkara yang saya bimbang dalam negeri kita dalam negara kita ini. Dulu tak ada pato-pato besar. Semalam kita dah bincang tentang al-ghulu fi hubbi salihin melampau dalam uh, kasih kepada orang soleh. Kita hari ini pun nak toleransi sangat. Kita benar orang-orang bukan Islam buat pato-pato sebab berdiri sama tinggi ni pokok kelapa tu kenapa? Ha. Ayat toleransi, toleransi mana yang membenarkan? Jadi tuan-tuan bertanggungjawab di hadapan Allah Azza wa Jalla kita sebagai pendakwah hanya kita memberi nasihat apa yang kita nampak betul menegur apa yang kita rasa salah mudah-mudahan kita lepas tanggungjawab di hadapan Allah Azza wa Jalla jadi jangan jangan tuan-tuan cuba nak kaitkan orang orang ni jangan libatkan saya dalam isu-isu yang boleh menimbulkan polemik dalam bab politik nasihat kita ni apa yang kita rasa betul kita nasihat jadi kalau tuan-tuan setuju dengan kita teruskan kalau tak setuju banyak lagi orang lain yang boleh kita belajar. Wallahu alam. Jangan cuba nak koyak di sini. Jadi ayat ini ayat perang. Tuhan kata boleh jadi musuka duduk rumah relax ya, itu tak baik bagi kamu. Ha. Allahu akbar. Semalam saya baca cerita mu'jizat nabi. Saya ni selalu tengok jam je kalau ceramah pasal waktu pagi ni waktu orang nak pergi kerja. Nama dia Qazman Tulis awal Orang nama Qazman Dia ni penakut Tak mau bagi berang Waktu Perak ah Uhud Waktu Perak ah Uhud dia menyusu Duduk sembunyi dekat Madinah Katanya dia dia ni mengikut Nawawi kata uh, Minal Munafiqin Munafiq yang sembunyi Orang perempuan muslimat kita di Madinah Bila tengok ada lelaki-lelaki Ayy dia kata tak ada laki-laki kat sini Yang ada sini semuanya wanita Maknanya orang laki-laki pergi berperang dengan Nabi Salah so, Yang duduk Madinah ni orang wanita saja Dengan orang tua-tua yang uzur yang tak larat Jadi si Qazman ni rasa tercabar Merah telinga dia di disindir oleh wanita Dia pun akhirnya tarik pedang dia Pergi juga Pergi perang juga Dia masuk rempuh masuk Nak tunjuk dia ni hero Gedebe Masuk Sampai dia boleh bunuh beberapa orang kafir. Sahabat-sahabat mula bercakap, "Ya Rasulullah, tengok ni. Ini hero kita pada hari ini." Nabi tengok belak. Nabi kata, belak huwa min ahli nar." Ini ahli neraka. Subhanallah. Terkejut para sahabat. Ahli neraka ya Rasulullah. Ahli neraka. Qazman tulis molek. Saya takut tukang Azman nyanya dengan Q. Qaf Zai Mim Alif Nun Q A lagi Q A Z M A N Qazman Dengar gebuh nama anak ni Jadi sahabat yang dengar tak ni dengar daripada Nabi terkejut Ya Rasulullah Alina ke dia masuk perang dia dah bunuh kafir bak Aish ajaib Allah tapi apa yang disebut oleh Nabi pasti benar Sahabat ni attack duduk belakang dia dia pergi serang sini serang ni kawan ikut Tiba-tiba datang senjata pedang ke panah ke Kena dia sakit oh. Bila dia sakit Dia bertempik, Dia tak sabar Dia ambil pedang dia zep, Dia tikang perut dia sendiri Sahabat yang tengok tadi Allahu Akbar Sadaqah Rasulullah Sahabat ni lagi balik jumpa Nabi Dia kata Ashadu annaka Rasulullah aku saksi betul Rasulullah ni betul betul dah Rasulullah tu tapi saksi sekali lagi sebab Nabi kata Alina betul sebab dia bunuh diri mana ada pejuang bunuh diri bunuh diri tak sabar sakit ambil pedang cap tikam buruk dia Allah ini kita kata pasal itulah ayat peperangan ni dibaca dengan begitu hebat ha? dibaca dengan insaf Tuhan kata mu tak mau berperang tak mau berjuang tak mau dakwah Takut orang kata, biarkan Orang kata juga Baik kita terus terang sajalah Bertegas Bahawa kita nak bawa orang supaya mencintai Allah Mencintai Rasulullah SAW Dengan apa yang ditinggalkan oleh Rasulullah Orang suka, Alhamdulillah Orang tak suka, biarkan Boleh jadi Di sana Ujian kepada kita Bila orang hentam kita, orang sebarkan berita-berita Yang tidak baik tentang kita saya teringat kepada kata-kata Al-Imam -kata, al -imam al Basri Rahimahullah orang yang ditanya dia Imam orang tu kutuk Imam Imam orang yang keji awak Hasan Basri kata Alhamdulillah segala puji bagi Allah yang telah memberi kepada aku pahala yang aku tak buat kita kata gitulah tuan-tuan kalau tuan-tuan orang kutuk kita, orang keji kita, orang sebarkan berita karut tentang kita, kita kata Alhamdulillah pagi, petang, siang, malam saya menerima pahala. Sedangkan saya tengah tidur, orang tulis sebarkan pahala. Biarlah kita susah di dunia, jangan fakir di akhirat. Biarlah kita dihina di dunia, biar kita senang di di sana. Amin ya rabbal alamin. Allahu akbar. Hasan Basri. Dia kata biarlah, alhamdulillah. Allah bagi pada aku pahala yang aku tak buat kita nak tidur orang nak sebar benda karu tuan-tuan jangan menyebarkan benda-benda yang tak betul tak kiralah benda apa dalam sudut mana sekalipun dari sudut agama, dari sudut kehidupan dari sudut apalah saja-saja jangan sebarkan muflih kita di akhirat, tak ada guna kita di depan Allah Azza wa Jalla tenang-tenang hidup di dunia ni kalau tak sebar rugi ke? tak rugi apa? yang ruginya, rugi pahala ha. tamaklah kita ayat Allah kata apa? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah Taala tahu mana yang lebih baik. Sebab itulah Tuhan galakkan kita berperang. Kalau tak pergi perang pun mati juga kita. Kalau pergi berperang kalau tak mati tak mati juga. Begitulah suasana yang berlaku. Maka kita perkenankanlah apa yang disebut oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita. InsyaAllah kita akan sambung ayat 217 dalam siri yang akan datang. Sekarang kita berpindah mencari lima faedah yang besar dalam ayat yang kita baca ini insyaallah. Jadi yang pertama tulis yang pertama. Yasalunaka sahabat-sahabat bertanya mu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tulis sini. Hirsus sahabat radhiyallahu anhum ala su'ali anil ilmi. Para sahabat ini sangat gemar sangat loba sangat tamak untuk mendapat ilmu Sahabat nak sangat dapat ilmu Maka mereka bertanya kepada Nabi Tulis Mengikut fakta kata Dalam Al-Quran lebih daripada Dua belah kali Ayat soalan Dua belah kali ayat soalan Yes alunaka Yes, oh, alunaka Wa iza saalaka Semua itu termasuk dalam ayat soalan Dua belah kali Haa Sekali tak ada jawapan Tak ada kul Yang lain yasalunaka qul yasalunaka anil jibal qul yang sifuha rabbi ha, jadi ada qul yang ni tak ada saya syurkan kepada ustaz-ustaz pengkaji-pengkaji ambil kitab yang ditulis oleh guru saya Syekh Athiyah rahimahullah tajuk dia as-sual wal jawab fi ayatil kitab kalau ingat nanti saya bawa tidak tunjuk contoh nama kitab tu yes as-sual wal jawab fi ayatil kitab dalam tafsir ni kata lebih daripada dua belah kali yes alunaka wa iza <Sessizuk> saalaka tapi sekali tak ada jawab tak ada kul ha. maknanya Rasulullah Wasallam menjadi tempat rujukan kepada sahabat sahabat tak ditanya orang lain dia tanya siapa dia ditanya Nabi sallallahu ha. alaihi wasallam jadi bila kita ni dalam bab agama kalau rasa tak senang mari tanya jangan komen ni dalam buku yang saya usahakan terjemahan ni nama dia Keindahan Islam banyak menjawab soalan-soalan yang berlega dalam kepala tuan-tuan contohnya dalam bab pusaka kenapa laki-laki dapat dua perempuan dapat satu ni ada anak orang Islam keluar kaya kenyataan dia kata apa dia kata Tuhan tak ada kerana bagi tak sama eh awak dalam buku dia jawab ni sehari dua ni timbul isu poligami ada seorang pemuda dia ada kemampuan dia menikah seorang lagi satu dunia gegak komputer kita kata pelik manusia ni orang yang tak menikah orang tak bini ni tak bising orang yang kahwin baik-baik kau bising kenapa? ini mainan syaitan dalam buku ni memberi jawapan kenapa indahnya poligami dalam Islam saya sebut ya saya pun tak berani juga ah ha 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 ah, dia kata kau oh, takut bini ustaz dak kita tak takut bini hang tapi bini tak takut hang. Ah itu masalah kita ni. Itu ayat famous ustaz-ustaz. Ustaz-ustaz hamba -Ustaz, ustaz, um, nak tak kan, ini. Dia kata aku tak takut ke bini tapi dia tak takut aku. Ah ha, itu masalah kita. Ha, baca dalam ni. Banyak lagilah kalau kita. Yang penting beli buku kaedah Islam ni, indahnya Islam. Kita kata masya-Allah tabarakallah. ini betul. Jadi sahabat-sahabat dia mari tanya kita bila ditanya kita dapat jawapan Allahu Akbar Kita pindah ke yang kedua Tak boleh panjang Kali jadi ceramah pula Yang kedua Mereka mari tanya soalan Mada Apa yang kami nak nafkah Dia mari tanya tentang Apa yang kita nak nafkah Nafkah di sini dengan makna Nafkah yang sunat Allah tak jawab Kalau tu jawab susah Munafkah beri makan pada orang tuang kebun ke rumah lah dia kebun ke rumah banyak tapi orang tak ada kebun nak bagi apa eh aku tak ada kebun aku ada kambing ha, kau bagi minum susu pada orang aku tak ada susu aku ada sayur jadi tak terjawab Allah SWT dia tak nak jawab panjang-panjang dia tak nak jawab benda-benda yang orang tanya pula maka Allah jawab di sini jihadun nafkah Beri nafkah pada siapa? Ikutmu nak beri apa? Apa yang kamu ada kamu berikan. Tapi nafkahnya kena beri kepada siapa? Kena beri kepada jihadul infaq, ibu bapa, anak-anak, kaum kerabat, anak yatim, orang miskin, orang masyarakat. Apa jadi? Terpulang. Apa yang kamu ada? Ini jawapan yang ini Al-Quran tuan-tuan ini Al-Quran yang sangat mantap nah, dalam sudut ini dalam sebuah hadis tulis Hadir rawahu Ahmad wa Nasa'i an Abi Hurairah radhiyallahu anna an-nabi qala tasaddaq Nabi kata sahabat-sahabat sedekahlah faqala rajulun indi dinar Rasulullah saya ada satu dina aja duit dia ada satu dina aja Nabi kata tasaddaq bihi ala nafsik mungguna untukmu dulu kalau kau lain mulapak mungi tak dekoh lain pulak, lah Mari orang lain pula. Indi dinaran, saya ada dua dinar. Qala tasaddaqa bihi ala zaujati. Mu dengan bini mu. Takkanlah nak sedekah orang lain, bini tak ada makan. Qala mari orang lain pula, ada lagi. Ha dia kata anak mu. Orang lain kata ada lagi. Keluar khadimu kat mana orang yang dekat dengan mu di rumah mu. Kamu lihat saya ada lagi Rasulullah. Qala anta absar bi kalau mahu ada lagi lebih daripada keluarga lebih daripada diri sendiri isteri anak-anak keluarga terdekat mm, tahu siapa yang kamu patut pergi baru kita pergi orang jauh ni duduk gomo ke orang lain dulu sebab nak ambil gambar masuk Facebook keluarga terdekat tak gam ambil gambar anak pun anak tak bagi sihat kita kata lah hadis ini sahih rawahu Ahmad rawahu Al-Ahmad wa sahahu Syekh Ahmad Syakir rahimahullahu ta'ala ha, jadi ayat ini mantap tuan-tuan mana ada Quran yang tak mantap Nah, Quran semuanya mantap belaka sebab Allah SWT yang turunkan, Allah Taala yang ajar kepada kita supaya kita tahu, kita reti, kita apa ni, kita ingat apa yang sepatutnya kita buat. Jadi para jemaah sekalian, hmm, Allah Subhanahu Taala beri kepada kita kelebihan yang besar supaya kita tidak tidak apa ni tidak terumbang ambing dalam masalah infak fi Kemudian datang lagi yang ketiga. Nombor tiga tu leh. Faedah yang ketiga dalam ayat yang pertama tadi. Annal <tis> qalil wal kathir minan nafaqah. Banyak ke sikit nafkah. Allah Taala tak tanya, mau sikit kenapa? Kamu bagi banyak kenapa? Tetapi Allah tanya, Allah kata apa? wa ma tanfa'alu min khairin fa inna Allah bi ali. Apa kebajikan yang kamu buat Allah tahu. Maka kata di para ulama tadabbur semua yang kita buat mesti ikhlas kerana Allah azza wajalla. Jangan kerana manusia. Jangan kerana manusia. Bagi analah kalau orang yang kuat jiwa kuat dia bagi nafkah secara sembunyi aula wa ahra daripada sedekah yang bagi declare pada orang. Ada setengah orang ni dia maklum kepada kita ustaz saya dah bagi naskah contohnya saya iklan iklan apa ni uh, drama ke infak sana sini dia maklum kita sekali ya. ada orang hari-hari dia hantar infak hari ni infak hari ni jadi kita kata kita terima nah, admin kita kadang-kadang dia jawab kadang-kadang tak sempat jawab kadang-kadang ada kala perlunya tak perlulah sampai hari-hari bagi maklum sikit-sikit boleh Elok lah. Tapi tak salah. Silakan. Silakan infak dan bagi maklum. Tak salah. Jazakumullahu khairah. Tapi awla wa afdal sadaqah tersir sedekah secara rahsia. Allah. Ada orang yang masuk akaun hari-hari. Sampai hari ni kita tak tahu siapa dia tuan. Tahu. Tengok juru akaun kita kata orang ni bagi setiap hari ada. Dua ringgit, tiga ringgit dia masuk. Tak tahu siapa. Sepanjang tahu. Ada. Kita kata jazakumullahu khairah. Jadi yang penting ya kita nak dalam bab nafkah ni apa yang kamu buat Allah tahu. Jadi kalau manusia tak tahu jangan bimbang. Facebook tadi tidak tak lapor, tak susah sakit susah hati. Tak masuk khabar da, Dalam satu masa dulu belum viral Facebook ni, dia panggil Sina harian. Ingat ingat ke kita era Sina harian dulu? Oh sukolah kalau boleh Sina harian. Nak, uh, kalau nak kenduri panggil Sina. Nak ni semua Sina siapa anda jumpa dengan bos di KL dia kata Ustaz terima kasih banyak sebab mempromosi ke nama syarikat kita Learning tak tahu sini ada ke tak saya pun tak tahu nah, tadi pergi sebut habis dah buat kita ni baik kita pindah kepada yang keempat yang keempat kutiba alaikumul qital wahwa kurhulakum Allah Ta'ala perdukan ada kamu berperang sedangkan kamu tak suka ayat ini kata ulama tadabbur isyaratu ilal istislam li amrillah isyarat kepada kamu kena akur terima segala arahan Allah Azza wa Jalla kita suka ke tak suka kita yang kita suka kita terima tak suka tak La. sebab Tuhan kata ada yang mu tak suka itu baik ada yang kamu suka tak baik maka dengan ini semua yang Tuhan perintah kepada kita kita letak dalam mahasinul Islam keindahan Islam ini sebab kita nak suruh tuan-tuan suka dengan syariat Allah azza wajalla asy-syariatul ilahiyah la alqanun alwad'iyah jadi kalau kita tak suka dengan syariat Allah taala kita nak suka dengan siapa kalau kita tak terima arahan Allah kita nak terima arahan siapa arahan syaitan no kita terima arahan Allah azza wajalla jadi ayat perang ni ayat susah pada jiwa bagi orang yang tidak kuat perjuangan dia mati tapi bagi orang yang kuat perjuangan dia tak takut dia kata kalau tak mati sekarang mati juga lepas ni anak kata. Apa? Ha kita dah bincang dalam ayat baru ni ayat orang mati syahid kan. Orang mati syahid dia minta izin dengan Allah Taala nak balik semula ke dunia sebab nak bagi tahu kepada waris dia lebihnya mati syahid Tuhan kata mu tak boleh balik dah. Mu duduk di alam barzah aku bagi tahu maka Tuhan tu ayat Quran mu jangan kata orang mati syahid tu mati bal ahyaun inda rabbihimurzaqun. Mereka hidup di sisi Allah Azza wa Jalla. Yang kelima yang kelima Allah kata apa ni? Kurhulakum. Perjuangan Islam ni tak tidak disukai oleh nafsu. Tak kira lah sama ada perjuangan jihad dengan jiwa, dengan nyawa ataupun dengan harta semuanya dibenci oleh nafsu. Li anna fi ikhrajal mar. Kalau kita nak pergi perang tinggal keluarga, tinggal anak, tinggal negara, tinggal harta benda boleh jadi kita sakit boleh jadi pergi ada tangan ada kaki balik tak ada tangan tak ada kaki kudung kalau tak ada kepala tak boleh balik tak ada kepala tak balik mati ya? ha tapi orang dulu kalau mati dia tak boleh balik mayat dia ke negeri tak ada dah dia tanam situ je ya? ha. maka Allah SWT suruh kita lawan nafsu kita hari ni kita ikut nafsu ke lawan nafsu lawan insyaallah kita menang kata di ulama al-qulub dia kata an-nafsu in tuhmilhu syabba ala hubbir radha wa in taftimu yang fatimi nafsu kita ni macam baby kalau kita biar dia menyusu sampai kau naik gigi duk susu pek lagi ngemok dia tapi kalau kita lepas tu dia lepas nafsu kita ni nak kepada kemewahan nak kepada kesenangan nak kepada rehat nak kepada tu nak kepada ni tapi kalau kita lawan insyaallah kita menang Allahumma bantulah kami ya Allah untuk lawan nafsu untuk menekan nafsu untuk berada di atas landasan yang kau redai walaupun tidak disuka oleh nafsu amin ya rabbal alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi washabi ajmain rabbil alamin insyaallah kita akan sambung sirri akan datang ayat 217 218 biiznillahi azza wajalla Sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh